وشفيعنا وقدوتنا النبي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا سيد حرمتي بحق ورسان مزي الشريف يا سيد كسيه مجار مجلس الفاضل أستاذ رضوان يا سيد كسيه Tuan Imam dan Tuan Bilal, seterusnya seluruh jemaah Muslimin Muslimah yang hadir pada malam ini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala kesyukuran dan kepujian kita merafakkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa Taala beri kepada kita. Kita dapat bertemu dalam majlis ilmu yang mulia insyaAllah dalam suasana yang aman dan damai, berlainan dengan keadaan di bumi Syria, bumi Syam, tempat asal kelahiran saya, di mana setakat ini Aleppo masih diserang, dibom, dan keadaan umat Islam begitu menyayat hati. Bahkan di Aleppo banyak masjid-masjid yang telah dimusnahkan. Subhanallah, tuan-tuan dan rahmati Allah, di Syria orang nak bang, tahu tak bang, nak melakukan azan, nak melakukan azan dia tak berani, sebab bila jet pejuang Rusia ni dengar azan, dia akan sasarkan tempat, tempatnya yang keluar, tempat yang keluar azan tu dia akan sasarkan. Dan itu menunjukkan Allahu'alam tanda-tanda hari kiamat makin lama makin dekat. Allah Subhanahu wa Taala sebut dalam surah Al-An'am ayat 159, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika aw ya'tiya rabbuk aw ya'tiya ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanzuruna نفسا إيمانها لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. سورة الأنعام ayat 158, di mana Allah Subhanahu wa Taala sebut dalam ayat ni apa yang manusia tunggu. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika, mereka tunggu malaikat datang, atau ya'ti rabbuk, ataupun datang Allah Subhanahu wa Taala, yakni dekatnya hari kiamat, atau ya'ti ba'du ayati rabbik, ataupun datangnya sebahagian tanda-tanda hari kiamat, ba'du ayati rabbik, tanda hari kiamat. Tuan-tuan, bapa duduk jauh, boleh tak kita nak rapatkan insyaAllah majlis ini? Biar kita nak bagi rapat jik sikit ni. Dia nampak duduk jauh. Sekali lagi saya ulang, jangan bimbang orang Arab ni, hok ni, duduk kekah orang ni. Saya kata, ni Arab ni jinak sikit, dijinati oleh orang besu. Orang besu dah jinak mulai. Bini orang besu. InsyaAllah. Nak rapat lagi tak apa, beres tak apa. Jadi Allah Subhanahu wa Taala tanya, hal yanzuruna illa an ta'tiyahum malaika, apa yang mereka tunggu? Mereka yang tak mari masjid,
yang tidak merapatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang mereka tunggu? Tak boleh nak tunggu dah, tuan-tuan. Tanda-tanda hari kiamat makin lama makin hampir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila diutuskan, qala alaihi salatu wasallam, bu'ithtu ana wa sa'ati kahatain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, aku dengan hari kiamat diutuskan macam gini. Wa asyara bis sababati wal wusta. Rasulullah tunjuk jari, tunjuk dengan jari hantu. Betul tak? Jari hantu ni. Alhamdulillah. Dulu kita panggil jari tengah, rupanya jari hantu. Jari hantu. Tak tahu buat apa dipanggil jari hantu, Allahu a'lam. Tapi kita ikut sini ya. Jadi itu tuan rahmati Allah. Allah kata, hal yanzuruna illa an ta'tiyahu malaika aw ya'ti rabbuk aw ya'ti ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha. Bila datangnya tanda-tanda hari kiamat, ya Allah Subhanahu wa taala sebut, la yanfa'u nafsan imanuha, tidak akan berguna iman seseorang kalau dia tidak merebutkan peluang sekarang. La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, jika tidak beriman sebelum itu. Aw kasabat fi imaniha khaira, ataupun dapat mencari bekalan sebelum terlewat, tuan-tuan rahmati Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut thalathun idza kharaj, dalam sahih Bukhari, thalathun idza kharaj. Tengok hadis Rasulullah selaras dekat dengan ayat Quran. Thalathun idza kharaj bismillah. Dia kacau sikit. Nah, boleh tutup tikar kalau boleh lah. Kalau boleh lah, kalau tak boleh tak apa. Dia kacau pemikiran kita. Andainya kalau set-set motor ni masuk masjid, Allah comel, kau comel. Thalathun idza kharaju lam yakun yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Tiga perkara. Kalau tubik, tuan-tuan. Kalau tubik, kalau keluar, tahu tak tubik? Keluar kan? Orang Kelantan kata tubik. Tiga perkara, tiga tanda hari kiamat. Kalau menjelma tiga ni, tidak akan berguna iman seseorang kalau dia nak pergi kejar semayan, nak puasa, nak sedekah, tak ada. Tak ada dah, tak ada. Tak sempat. Kita maaf kalau kecil Kelantan ni, tuan-tuan, kena maafkan saya ni. Sebab duduk besok ni, orang besok kecil Kelantan. Kita pun makin budu semua, makin poyok macam ni. Tak lari. Thalathun. Yang pertama Rasulullah sebut tiga tanda yang besar, tuan-tuan. Khurujud Dajjal. Kalau keluarnya Dajjal dan hampir nak keluar, tuan-tuan, nampak tanda-tanda besar di bumi Syam, bumi Iraq. Khurujud Dajjal yang Rasulullah sebut, yakhruju fi khillatin ma baina Syam wal Iraq. Ad-Dajjal yang akan keluar antara Syam dan Iraq. Wad-dabbah. Khurujud Dabbah. Binatang yang akan keluar di akhir zaman. Ada jenis binatang, tuan-tuan. Dia ada empat kaki. Bukan lembu, dah. Bukan kambing. Ada binatang khas. Ya Allah Subhanahu Wa Taala sebut juga dalam surah An-Naml ayat 82. Wa idza waqa'a al-qawlu 'alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. وإذا وقع القول عليهم. Bila menjadi kenyataan perintah Allah Subhanahu wa taala dekatnya hari kiamat, وإذا وقع القول عليهم, menjadi tetapan Allah, tetapan. وإذا وقع القول, yani menjadi kepastian, eh tak jelas tuan kecil. Orang Arab ni kecil betul lah. Alhamdulillah. Wa idza waqa'a al-qawlu 'alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ard. Bila dekatnya hari kiamat, Allah Subhanahu wa taala akan keluar seekor binatang daripada bumi. Binatang lain daripada lain. Nate pelik sikit. Orang Kelantan kata nate itu. Binatang. Akhrajna lahum dabbah. Berjalan atas empat. Tukallimuhum, boleh kecil tu. Tukallimuhum, bercakap dengan manusia. Dia akan mari.
Bahkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis panjang, kita ambil sekerat. Fata'ti ila ar-rajul wa huwa yusalli. Datang kepada orang tengah sembahyang, dia tahu dah binatang ni keluar, sampai berita. Dia nak cepat nak sembahyang, kononnya nak kejar sembahyang, oh nak tunjuk orang salat. Dia tahu. Dulu tak percaya bila keluar. Fata'ti ila ar-rajul wa huwa yusalli. Mari ke orang tengah sembahyang, fataqul al-ana tusalli. Oh, demo lah ni nak sembahyang. Tak ada dah. Cakap tuan-tuan. Mari kat belakang dia. Mu ni pandai-pandai lah ni. Mu baru nak sembahyang. Tak ada dah. Sebab itulah tuan-tuan rahmati Allah. Rasulullah SAW sebut tiga ni kalau keluar tak ada dah. Ad-Dajjal wad-dabah dabatul ard wa idza ayat 82. Cuba tengok surah An-Naml tuan-tuan. Quran sebut belaka tapi kita tak ngaji, masalah kita. Kita tak baca Quran. وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ بَرْشَكَرْ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ بَرْشَكَرْ dengan mereka. تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ manusia tidak yakin dan tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. An-nasa kanu bi ayatina la yuqinu. Allahu Rabbi tuan. Itulah yang hakikat yang berlaku. Bila ajak orang nak semayang, tak sah. Macam-macam alasan. Allah, deh isu ah, lusa boleh semayang lagi. Apa nak cepat sangat? Apa nak kejar pun? Relax lah dulu. Saya semayang Jumaat, dia kata. Semayang Jumaat. Yang paling pelik tu tuan, yang saya pernah alami. Dululah ada sahabat kita. Dia kata, saya ajak dia pergi sembahyang Jumaat. Lepas tu dia kata, eh tak ni, minggu ni bukan Jumaat, Friday. Ha? Apa maksudnya? Dia kata, minggu ni Friday, minggu depan Jumaat. Ha? Jumaat ni tak panggil Jumaat, sebab Jumaat ni tak sembahyang, saya panggil Friday. Allahu Rabbi. Tapi minggu depan insyaAllah boleh sembahyang Jumaat. Rupanya kita ni sembahyang ikut musim pula tuan-tuan. Minggu ni tak payah semayang, dia panggil Friday, minggu depan dia panggil Jumaat. La haula wala quwwata illa billah. Ada umat Islam kita subhanallah. Sebab itulah alhamdulillah tuan-tuan, kita duduk di negara yang aman. Tak ada perang, tak ada bom, tak ada pejuang mari setiap 5 minit mari terbang. Kita rumah selamat, tak ada kapal. Masjid besar masya-Allah, masjid comel, ada kipah, kipah macam helikopter. Masya-Allah hebat. Sejuk molek. Mikrofon kuat, siapa suara bergema. Masjid kita besar, kapit comel, apa apa yang kita nak lagi? Tak ada orang sekat, ada orang sekat dekat pintu, tak ada tuan. Tapi ramai lagi umat Islam tidak ingat bahawasanya salat ni bila ada azan mereka tak mari, subhanallah. Hari ni insyaAllah tajuk kita bukan pasal hari kiamat, cuma nak sebut pasal keadaan di Syria. Saya minta doa lah insyaAllah. Minta doa tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala selamatkan umat Islam di Syria. Betul-betul nyanyo ke umat Islam di sana. Nyanyo sungguh. Umat Islam di Syria dibom. Rumah mereka dihancurkan. Aleppo dibakar habis-habisan. Segala senjata musnah musa besaran digunakan atas umat Islam di sana, di Syria. Senjata yang ada satu senjata tu kan diharamkan oleh masyarakat antarabangsa, dipanggil thermal bomb. Saya royak semua. Thermal bomb ni boleh kata dua stage bawah bom atom. Atom ni nuklear. Dia dua stage. Maksudnya dia tak sampai bahagian atom, tapi dia punya kesan letusan dia dahsyat. Sekali jatuh, bila meletus akan meningkatkan suhu pemanasan daripada 2000 darjah Celsius sehingga 4000 darjah Celsius. Kita kalau gelegak air berapa darjah Celsius tu? 100 ke? Dia jatuhkan atas kawasan orang-orang. Masuk Rusia, semua perikatan antarabangsa masuk nak masuk Syria, kononnya nak serang IS, tapi IS tidak diusik tu. Yang menjadi sasaran umat Islam orang awam, kanak-kanak, wanita, orang tua, orang yang tidak berdosa.
Kerana yang mewujudkan AS adalah musuh Allah yang sama, supaya menjadi alasan mereka nak serang. Ya, maksudnya orang tahu dah berlaku dah. Baik, insyaAllah kita ada kesidak sikit dulu sebelum suara serang. Sebab ustaz ada orang pun berintah juga. Kata ustaz, mik ni mari kena ada kesidak. وأجمل منك لم تر قط عين وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام يا نفس طيبي باللقاء يا عين قري أعينا هذا جمال المصطفى أنواره لاحت لنا بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وافى الهنا والرب أنجز وعده والبشر أضحى معلنا صلي عليه دائما في كل حين ربنا وآله وصحبه أهل المعالي والوفا صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام يشفع لنا يوم الزحام اللهم صل عليه يا رسول الله يا حبيب الله. Tuan-tuan rahmati Allah, banyakkan salawat dan salam atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala menyeru kita umat Islam supaya banyakkan salawat dan salam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. إن الذين يؤذون الله ورسوله في الدنيا إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا وأعد لهم عذابا مهينا. Dua ayat berterusan, ayat 56 dan ayat 57 surah Al-Ahzab, di mana Allah Subhanahu wa taala ayat pertama Allah Subhanahu wa taala kata inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala nabi. Allah Subhanahu wa taala dan para malaikat berselawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
يا أيها الذين آمنوا, wahai orang beriman, صلوا عليه وسلموا تسليما, banyakkanlah salawat dan salam atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah kata, innal ladzina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya, mereka yang mencerca ataupun menjatuhkan nama Allah subhanahu wa ta'ala dan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akan melaknat mereka di dunia. Wa'adda lahum fil akhirati azaban muhina, Allah subhanahu wa ta'ala sediakan azab yang muhina mereka di akhirat. Jemaah tuan-tuan, baru nak masuk tajuk ini, baru permulaan, baru biar satu. Sebab tu hari ni kuliah, ada orang kata, ustaz siapa pukul 10? Betul ke? Ustaz, insyaAllah boleh? Boleh siapa pukul 10? Boleh? Boleh insyaAllah. Semangat tuan. Takut saya rebah dulu. Tuan-tuan dan rahmati Allah, Allah subhanahu wa ta'ala suruh kita selalu mendekatkan diri kepada Allah. Allah subhanahu wa ta'ala nak kita selalu dekatkan diri dengan zikir Allah, sembahyang, puasa, zakat, sedekah dan sebagainya. Kerana kalau kita ni jenis orang yang tidak mencari peluang untuk merapatkan diri dengan Allah, dengan majlis ilmu, lalu kita akan sesat ataupun akan jadi jumpa jalan yang menyesatkan kita. Tengok Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Az-Zukhruf, kok saya baca tadi masa maghrib rakaat kedua, Allah Subhanahu Wa Taala sebut, wa man ya'shu 'an dhikri ar-rahman nuqayyid lahu shaytana fa huwa lahu qarin wa man ya'shu 'an dhikri ar-rahman, ayat 36 surah Az-Zukhruf, surah Az-Zukhruf. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ, يعني الَّذِي يَبْتَعِدْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ, siapa yang menjauhkan diri daripada zikir Allah, jauh daripada sembahyang, tak mari masjid, tak mari majlis ilmu, duduk dalam keadaan kucak-kacik, duduk dalam keadaan, yalah, nak kata ke mana, yalah, menyesatkan diri, hidup dalam kelompok yang tak pernah mari masjid, kelompok yang sesat. Allah kata nuqayyid lahu syaitana, lalu akan ada seekor syaitan. Allah subhanahu wa ta'ala akan sediakan, na'am, akan sediakan seekor syaitan ikut dia seumur. Wa man ya'shu 'an dhikri ar-rahman nuqayyid lahu syaitana fa huwa lahu qarin, Allah subhanahu wa ta'ala sediakan seekor syaitan, sesatkan dia. فَهُوَ لَهُ قَرِينَ, akan jadi qarin. Apa maksudnya qarin tu tuan? Kemah, ustaz kemah? Kemah malik, masya Allah. Temah rapat, masya Allah. Ustaz, orang Arab? Kau orang sini? Okelah, tengok. Oh, orang kapung, sekapung. Oh, dekat ajirai. Masya Allah. Tepat sekali ustaz, masya Allah. Alhamdulillah. Kita alhamdulillah duduk di Malaysia tu tuan. Hebat orang Malaysia tu. Sebab ramah orang ngaji. Ramai ulama, pondok-pondok, Allah Rabbi. Kadang-kadang saya mari nak mengajar, kata, nak mengajar apa orang ni? Kongsi ilmu, bukan nak mengajar. Tak kira Pak Arab ni nak curahkan ilmu. Masya Allah, orang yang sini, orang lagi hebat lagi. Cuma kita kongsi kan, beraja. Sebab tu Allah kata, وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ. Minta maaf, Ustaz. Kelatih tu mana sahaja tanya, minta maaf. Tempat paling kaya? Tak. Pasir Mah? Ya. Lalu saya dulu boleh kecek Kelantan sebab saya orang Kelantan. Okey, Pasir Mah ada Meren, nama dia Imran, dia panggil Meren, tak Meren Mak Yi, Mak Jing, Allah, Mak Yu, Allah. Kelantan tak tahu tu yang ajar kita kecek Melayu, ajar kita makan budu. Tapi ni sign malak ni, qarin, yakni sign, kawan, qarin, tapi kawan yang rapat seperti mana ustaz sebut tadi. Sebab tu Allah kata, وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ, siapa jauhkan diri, يَعْشُ يعني يَعِيشُ بَعِيدًا عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ, يَعِيشُ, hidup jauh dengan zikir Allah, duk lalai sokmo, duk dengan set-set hok alpa ni,
Allah subhanahu wa ta'ala sediakan untuk dia seorang qarin, kawan. Nuqayidahu syaitanan. Kadang-kadang tuan-tuan, syaitan bukan syaitan jin saja. Syaitan kadang-kadang jadi syaitan ins. Naam. Syaitan ni, kita ingat syaitan ni hak jenis. Syaitan hak api. Tak tuan-tuan. Hunaka syayatinul ins wa syayatinul jin. Ada syaitan hak jenis manusia dan ada syaitan hak jenis jin. Allah subhanahu wa ta'ala sebut dalam surah Al-An'am ayat 112. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف الله وما كيبولوا سبع عرب وتعالى باتش يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا استأبت زخرف زخرف يوحي شو بتجي دلما يعني يوحي بعضهم إلى بعض أي أسرات دوبلة سورة الأنعام يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا بتقول زخرفة تأبت شيء سلسلة شيء قهقه تلاه الله وما عرفني دلما بيلامه تأ ialah lidah ni jadi lain sikit. Dia kesan makan petah jeruk. Kadang-kadang petah jeruk main kerana juga. Bahaya. Dia kena makan juga makanan arak selalu-selalu. Okey. Sebab tu Allah kata, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِي Setiap Nabi ada adu, musuh dia. شَيَاطِينَ الْإِنْسِ وَالْجِنِ Ada syaitan ins dan ada syaitan jin. Dalam hadis yang sahih, riwayat Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, jaa Abu Dzar ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Datang Abu Dzar pada Rasulullah. Datang Abu Dzar. Fadakhala al-masjid, fadakhala al-masjid, masuk masjid. Tengok, sahabat ni mari masjid semua. Fajalas. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Dzar, hal sallait? Abu Dzar ni masuk terus. Rasulullah tanya, mudah semaya ke dah? ليس بعد يا رسول الله كنت اسمعين فقال له رسول الله قم فصلي ركعتين بانون اسمعين وركعت بانون ابو ذر اسمعين وركعت اسمعين ابو ذر هبي اسمعين ثم فصليت فاتيت رسول الله اكو ماري بولك يا رسول الله انا ريدو مندمبيني رسول الله يا سلام صحابه ني رابع سمو dengan رسول الله نو دبا علمو دبل رسول الله dikata betul رسول الله kata يا ابو ذر هل استعذت من شياطين الإنس والجن رسول الله تاني أبو زر يا أبو زر أدكه أنك وتلح من تقبلنه من الله هل استعذت بالله هل تعوذت بالله من شياطين الإنس والجن أدكه وهي أبو زر أنك وتلح من تقبلنه من الله داري بدا شيطان مأموسي دان جن أبو زر تاني يا رسول الله وهل للإنس من شياطين يا رسول الله مأوسي يكون هذا شيطان وأبو ذر تأهل فقال عليه الصلاة والسلام نعم هم أشر من شياطين الجن يا لطيف رسول الله قال نعم مأوسي هذا شيطان شيطان مأوسي لكن جح هذا شيطان جن تدوان الله أكبر نعم سبتو كده كتب كده نهاية تدوان رحمة الله دي دنيا ني كنا هذا سين مالك هذا سين تاو دا سين وقلاتي هذا سين سيني بانجي كم كوان كوان يا kawan-kawan kena ada kawan yang baik, kawan yang salih. Kalau kita nak merapatkan diri dengan Allah, mesti kita nak cari, nak memilih kawan yang molek. Kita kena memilih molek ke tuan, supaya kita tidak silap langkah. Sebab tu Rasulullah kata falyanzur kullu wahid minkum ila khalil almar'u ala dini khalili almar'u ala dini khalili. Setiap seorang akan ikut agama, bukan agama, akan ikut al-mar'u ala din, ialah akan ikut cara sahabat dia. فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ إِلَى مَنْ يُخَالِدْ Setiap seorang di kalangan kamu kena melihat dia berkawan dengan siapa. Kalau kita berkawan dengan orang yang selalu pergi masjid, kita insyaAllah akan jadi kaki masjid. Kalau kita berkawan dengan orang suka baca Quran, kita tengok dia baca sokmo, pagi baca, petai baca, malam baca Quran, kita akan jadi macam dia. Kalau kita berkawan dengan saing dengan orang yang hok jenis
zikir seumur. La ilaha illallah. Zikir pagi, siang, duduk kereta berzikir, baca doa. Kita pun akan ikut dia. Tak? Kalau kita berkawan dengan orang jenis suka sedekah, sikit-sikit bagi sedekah sikit. Kita, ya Allah, baiknya orang ni. Kita akan ikut cara dia. Tapi kalau kita ikut cara orang suka jenis, ada juga orang jenis suka berlepak gitu. Lepak ada ke kedai kopi. Jumpa sikit, oh, mari minum sebentar. Minum sebentar, sejam dua jam. Duduk lepak. Kecik tak tahu apa dia. Kecik, kotse-kotse dia panggil. Tahu tak, kotse-kotse. Kotse-kotse ni kecik kosong lah. Cakap kosong tempat. Tuan orang Kelantan ke Selangor? Indonesia? Ah, Masya Allah. Jiran juga tu. Jiran. Jiran kita di Malaysia. Jadi, tengok. Sebab tu Rasulullah kata, فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ إِلَى مَنْ يُخَالِلْ. Tengok, mu nak bersaing dengan siapa? Nak berkawan dengan siapa? Kalau kita, minta maaf. Kalau kita berkawan dengan kaki rokok, kita pun akan jadi orang rokok. Minta maaf, jangan marah tuan-tuan. Kalau kita berkawan dengan orang isap ganja, sama juga. Ambil lah sebatang, tak ada apa-apa. Koya-koya sedap. Sekali ambil sebatang, lepas tu kita minta Allah Rabbi. Sebab tu tuan-tuan, kena jaga. Kena jaga sahabat yang kita nak berkawan tu. Kalau kita jenis suka merempak, minta maaf, merempak naik motor bangi ke apa? Merempik kan? Merempik besar? Oh, bangi ke apa? Merempik? Oh, mak rempik tu? Hebat mak rempik, jangan main-main. Hebat dia orang, Masya Allah. Hebat lagi kalau mereka mari masjid. Allah. Dulu tuan-tuan, satu cerita yang berlaku dengan saya. Ayah mari daripada Sweden. Mari nak melancong, dia suka sangat melancong kat Malaysia. Jadi bila sampai sini, suatu hari kita berjalan, kita berdua. Ayah duduk sebelah, saya bawa kereta. Malam, dekat ku sebelah. Jadi ayah saya ni tanya, dia kata, betul ke Muhyi? Ramai orang cerita kat saya, dia kata Malaysia ni banyak hantu, dia kata. Betul ke banyak hantu? Saya kata, wallahualam, sahabat saing-saing kita, kawan kita pun cerita yang sama. Dia orang kata banyak hantu. Hantu langsui, hantu poncing, hantu kopek, macam-macam hantu tu kan. Minta maaf, ada sebuah benda silap. Hantu langsui kan? Hantu poncing, hantu selfie. Ada benda tak betul ni? Ke betul belakang? Hantu lah panggil. Hantu poncing, hantu selfie kan? Macam jenis hantu. Hantu Cina, hantu Jepun, hantu Arab. Hantu Arab panggil Arab. Jadi ayah kata betul. Saya kata ayah ni cerita, rasanya cerita sahaja orang kampung. Hantu ayah pun tahu tak ada. Tiba-tiba kita bila berjalan ni, rupanya tiba-tiba ada geng set-set hok naik motor, mak rempik. Tapi jalan comel, tak ada laju. Cuma dia mari tengok kita naik kereta. Allah Allah, tak tahu apa yang menarik. Dia mari juga ikut kita. Jalan tu tiba-tiba nak start laju. Dia nak laju. Mungkin sebab highway ke? Highway tu jalan dia lurus ke? Boleh nak, dia nak merempik. Jadi ayah pun tengok, kata Muhyi. Ya, panggil saya anak Muhyi. Eh, cuba tengok ni. Betul lah mesti ada hantu ni. Apa ayah? Acu tengok ni. Tengok awak sebelah awak ni. Motor saja bergerak, tak ada orang. Ayah tak ada orang ni. Ayah betul. Tengok. Saya pun tengok. Saya kata ayah ada orang. Cuma ayah tak perasan. Ayah tengok molek-molek. Ayah mungkin tak nampak sebab gelap kan? Malang gelemok sikit. Malang gelap kan? Gelap gelemok panggil. Gelap. Jadi ayah tak perasan. Minta maaf tuan-tuan, kecil kelati Allah. Minta maaf. Faham tak insyaAllah? Orang Indonesia boleh faham? Kalau orang Indonesia boleh faham kelati, apa lagi orang Arab? Alhamdulillah. Jadi ayah, saya kata ayah tengok betul-betul. Saya buka tingkap. Saya kata ayah tengok betul-betul. Ada. Dia kata tak. Oh, rupanya ada seorang. Budak ke? Budak-budak lagi. Naik atas motor. Tapi dia kecil sangat. Kuruh kering. Jadi sebab dia tidur atas motor, ayah tak nampak. Kecil kan? Saya kata ayah terang bagi salam. Saya slow. Saya suruh ayah. Ayah kata, Assalamualaikum. Budak tu jawab, Waalaikumsalam. Jawab dah. Ayah kata, oh ada orang rupanya. Ada ayah.
Oh, ada orang tapi tidur ke? Dia merempek atas jalan tu tidur gini. Dia kata, oh ayah, tak ada, tak pernah jumpa lagi. Hebat mak merempek ni, jangan main-main. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, kita nak tengok sahabat mana yang paling istimewa yang kita kena cari. Sebab di hari kiamat tuan-tuan rahmati Allah, manusia akan berbalah. Nah, akan berbalah kecuali persahabat yang baik di dunia. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Az-Zukhruf juga ayat 67. Al-akhillaa yawma idzin ba'dhum li ba'dhin aduun illa al-muttaqin. Al-akhillaa yawma idzin ba'dhum li ba'dhin aduun. Al-akhillaa yani semua jenis kawan. Sahabat, kawan, teman. Di hari kiamat al-akhillaa yawma idzin ba'dhum li ba'dhin aduun. Semua bermusuhan illa al-muttaqin. Subhanallah, di akhirat tuan-tuan semua akan salah menjelahi, semua akan baloh, gocoh, kecuali al-muttaqin yang di dunia akan berpesan kepada sahabat dia supaya bangun semayang, beramal amalan soleh, sedekah, jaga mulut, tidak mengumpat. Subhanallah, yang ni takkan berbalas tuan-tuan rahmati Allah. Siapa yang paling kita nak tengok sekarang ni, insyaAllah, siapa sahabat yang paling istimewa kita kena cari? Siapa dia tuan-tuan? Ada seorang datang ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, ya Rasulullah, man ahqqu an-nasi bi suhbati? Ya Rasulullah, siapa orang paling layak jadi sahabat aku? Nampak? Man ahqqu an-nasi bi suhbati? Siapa yang paling berhak menjadi sahabat aku di dunia? Faqala alaihi salatu wassalam, ummuk. Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ummuk. Apa maksudnya tuan? Ummuk. Asa tadi ustaz takkan nak tanya ustaz sorang? Oh, saya faham. Ummuk yakni ibumu, betul tak? Arab panggil al-um. Kalau kita sebut ummuk yakni ibumu. Lepas tu dia tanya lagi, ya Rasulullah, thumma man? Kemudian siapa ya lagi yang aku patut berkawan dengan dia? Faqala alaihi salatu wassalam, ummuk. Kali kedua, mak engkau. Ya Allah, ibu awak kena jaga. Ya Allah. Tanya lagi, ya Rasulullah, thumma man? Siapa lepas tu ya Rasulullah? Faqala alaihi salatu wassalam, ummuk. Tiga kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tekan pasal ibu. Ya Allah. Naam tuan-tuan, ibu orang yang paling istimewa yang kita kena berkawan di dunia. Sebab dialah yang akan menjaminkan kita masuk syurga. Rasulullah SAW sebut, "Thalathun la yadkhuluna al-jannah wa la yashmuna rihaha." Tiga golongan tak akan masuk syurga, tak akan bau dia. Termasuk al-aqu li walidayhi, yang derhaka kepada ibu bapa. Wathani al-mannan, yang ungkit lepas bagi sedekah. Yang ketiga al-mushahin, balah simpan dendam terhadap sahabat dia. Tapi yang pertama tuan-tuan, yang aq, derhaka kepada ibu bapa. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Ahqaf ayat 15. Ayat ni penting tuan-tuan. Cuba dengar, kita boleh amalkan juga untuk anak yang degil. Minum air sebentar boleh? Sebab bau dia dua ni. Oh, nak azan dulu? Okey, insya-Allah boleh. Sila. Insya-Allah kita sambung dah. Ke macam mana? Sambung dah. Insya-Allah. Bau 8.20. Ada sejel deh ni, insya-Allah. Boleh insya-Allah. Masya-Allah, alhamdulillah. Mana Tok Bilal? Takut dia iqamah pula. Tuan-tuan, orang yang angkat azan ni sangat tinggi martabat dia di sisi Allah. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sahih, qala alaihi salatu wassalam, atwalun nasi a'naqan yawm al-qiyamah al-muadzinun. Orang paling tinggi leher dia di hari kiamat para muazzin. Dia relate, subhanallah, kelebihan dia. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Ahqaf ayat 15. Wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني وأصلح لي ذريتي إني تبت إليك وإنني من المسلمين. سورة الأحقاف آيات 15. آيات ini cukup hebat tuan. Baca ayat ni kalau boleh hafal insya-Allah. Baca ayat ni atas budak degil. Insya-Allah sebab dia banyak istimewaan. Doa yang hebat. Allah Subhanahu wa taala pesan, "Wa wassayna al-insana biwalidayhi." Allah pesan kepada kita manusia jaga kedua ibu bapa. "Wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana." Mesti buat baik terhadap ibu bapa. "Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha." Keadaan ibu bila mengandung anak dia dalam keadaan kurh, yakni masyaqqah wa su'uba, dalam keadaan kesukaran. Kesusahan yang ibu mengandung anak dia hidup dalam kesusahan tu tuan. Ada seorang sahabat cerita kat saya, dia kata, "Ya Allah, betul-betul Ustaz, eh? Dia tahu bini kita mengandung. Bini saya lah mengandung. Bini dia mengandung." Dia kata, "Ustaz, macam mana eh bini?" Kata Allah, nyanyu tengok bini kita, kan? Seksa tengok. Dulu comel, eh? Badan comel, jadi bila kena buat tak urai ni, jadi tubuh berubah, kan? Jadi buncit ke apa, macam-macam. Berbuat tak urai, kan? Panggil tau. Buatan kita jahat orang lagi. Dulu comel, kan? Dia kata, "Allah, Ustaz, alami masalah yang sama-sama juga." Dia kata, "Yelah, bila nak tidur," dia tanya saya, "Abang, nak tidur lagu mana? Bak apa? Sakit, abang. Sakit. Tak apa, tidurlah. Tidur mengiring, eh? Mengiring gini. Eh? Dia tidur gini, dia panggil apa? Menyerak. Menyerak, bukan? Ni saya panggil apa ni? Ha? Melentang. Tidur melentang, gini. Dia tidur melentang jadi sakit. Eh? Sebab buncit depan ni. Lepas tu suami kata, "Allah, mu, suami nak tidur, nak tahu benda. Suami nak selesa." "Tak apa, sayang. Allah, mu tidur, ha? Ngiring, eh? Gini." Dia tidur kejap lagi, "Abang sakit pula, buat apa? Sakit pinggir." "Allah, sakit pinggir pula, buat apa?" "Tak apalah, kalau tak boleh tidur menyarat," dia kata. "Tidur menyarat gini." Kata Allah, "Abang, sampai hati pula nak buat lawak. Mana nak tidur menyarat? Ni perut pucik ni, tak nampak. Mu tak apa, pucik demo ni boleh tekan. Ni budak ni." Allah. Sebab tu Allah kata tuan, "Hamalathu kurhan wa wada'athu kurha." Mengandung kesusahan. Nak beranak, Allahu Rabbi, beranak tu tuan. Allahu Rabbi. Susahnya keadaan seorang ibu bila nak mengandung, nak beranak, nak menyusu. "Wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra." Mengandung anak, menyusu dia 30 bulan. 30 syahra. Eh? Lepas tu melahirkan dia, menyusu dia. Lepas tu Allah kata, "Hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sana." Bila seorang anak ni bila besar, dewasa, jadi kuat, gagah perkasa, bodi kata, umur jadi 40. "Hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sana." Dia doa tu anak yang salih tuan. Apa doa dia tuan? Hafal doa ni. "Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala waliday." Di doa dia kata, "Ya Allah, awzi'ni ya Allah an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya, ya Allah, bantulah aku supaya aku mensyukuri nikmat-Mu ya Allah dan nikmat yang Kau beri kepada kedua ibu bapa." Ya Allah, ni doa best tuan. Kita doa untuk ibu bapa kita dan untuk anak kita. Ajar anak supaya bila kita tak ada, dia boleh baca ayat ni. "Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala waliday wa an a'mala salihan tardah." Ya Allah, bantulah aku supaya aku boleh buat amal-amal yang soleh. Lepas tu siapa hafal ayat dia? "Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala waliday wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati
baiki ya Allah. Jadikan zuriatku zuriat yang saleh, yang salihah. Wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaik, ya Allah, aku telah bertaubat kepada-Mu. Inni tubtu ilaika wa innani minal muslimin. Ya Allah, aku bertaubat kepada-Mu dan aku seorang Islam. Ya Allah. Tuan-tuan, boleh tak hafal insya-Allah? Boleh. Ayat 15 surah apa? Al-Ahqaf, insya-Allah. Ayat ni cukup hebat. Baca untuk anak kita insya-Allah. Ialah anak kita sekarang kita tahu. Anak orang suka berlawan. Anak orang degil. Kita cakap sepatah dia balas 10 kata. Betul tak tuan? Tengok mak anak bantu sikit basuh pinggir. Allah, tak ada orang lain ke mak? Oh, marah lalu. Oh, melenting. Melenting nak dia panggil. Allah Allah. Tak ingat dah ibu dia mengandung dia. Susah payah dia. Allah. Masalah umat Islam kita tuan derhaka kepada ibu bapa. Dahsyat. Mak minta. Mintalah, alah bagilah. Mak nak RM200. Allah, mak minta semua. Mak ni tak puas ke bapak Allah? Boleh pula rayak. Tak ingat dah. Subhanallah. Tu masalah umat Islam tuan. Dan uququl walidain yajlibu al-masa'ib. Derhaka kepada ibu bapa tuan boleh mengundang musibah dan malapetaka yang berlaku di Syria. Antara masalah kita umat Islam di Syria, Allah turunkan bala atas kita. Derhaka kepada ibu bapa tuan. Melawan ibu bapa. Kena Allah Subhanahu taala sebut wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana. Cakap molek dalam surah Al-Isra, tadi surah Al-Ahqaf, Al-Isra. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Kalau dah tua, dah jadi umur meningkat, dia akan nyanyi. Tu tak tu? Nyanyi dipanggil ni? Nyanyi. Kemah orang Indonesia. Bahasa baku, okay? Kita suka. Bila nyanyi tu tuan, kita pun kena ingat. Tak boleh nak kasar dengan ayah. Saya ada seorang sahabat yang cukup baik hati tu tuan. Dia cerita kat saya, ayah dia dah umur 75. Dan datang penyakit nyanyuk ni. Lupa. Kadang-kadang ayah dia ada kereta. Ayah dia habis pakai kereta masuk rumah. Duduk kejap. Terlelap. Bangun. Nak keluar pula pergi jumpa sang dia. Dia cari kunci. Marah kat anak dia. Hey, Ahmad, mana kunci aku? Kunci aku mana? Marah. Dia cepat baking. Dia panggil baking. Tuan-tuan tahu tak baking? Baking tu? Tahu baking? Orang Indonesia tahu. Baking pun sama di Indonesia. Betul. Allah Rabbi. Ingat Kelantan saja. Oh hebat. Baking. Orang Arab panggil yaghdab. Marah cepat marah. Jadi ayah dia marah ke anak dia semua. Mana kunci? Tapi anak yang saleh. Bukan marah. Bukan nak balas balik. Semua nak tahu. Kunci dalam kocek. Tapi bagaimana nak kata waqul lahumā qawlan karīmā. Bagaimana nak kata comel kepada ayah. Supaya tidak menyinggung perasaan ayah dia. Kata ayah. Allah, ayah main-main dengan kita ke? Kunci ada tu ayah. Acu terak ayah masuk dalam kocik. Kita tahu ayah ni main gurau je. Ada ayah. Dia ke dalam kocik? Kocik tahu tak? Kocik ni bokek. Dia masuk tangan dalam kocik dia tengok. Ada. Oh betul lah kunci. Jadi ayah ni malu ke? Tapi anak kata, kami tahu ayah. Ayah ni nak buat gurau je. Kami tahu. Gurau apa? Ayah ni jenis baking. Tapi pandai dia nak cari alasan untuk ayah dia. Allahu Rabbi. Lagu mana nak jumpa anak ini tu. Subhanallah. Sebab itulah tuan, sahabat yang paling hebat akan bawa kita syurga ayah dan mak, insya-Allah. Jadi sahabat orang lain hak boleh hak bawa kita syurga sahabat yang pergi masjid. Suka sedekah. Saya nak wayak bui tuan. Wayak bui ni nak cerita. Bapa saya boleh saya kepada orang Kelantan. Bapa siapa bini orang besuk tu tuan. Dulu nak bini Kelantan tapi alhamdulillah dapat bini besuk pun korang boleh. Besuk Kelantan lebih kurang kan? Tapi besuk ni backing. Oh, backing besuk ni. Marah sikit. Tak apa dia. Kelebihan dia kan? Bini semua backing. Suami sempur nak nikah lain. Tak habis suami. Tak kira Arab ke tak Arab.
katak lalu. Kita tak katak, dia lepuk, lepuk je. Dia tak katak dia. Boleh. Tuan-tuan rahmati Allah, saya masa di Jordan. Sebab saya orang Syria yang terpaksa melarikan diri dengan keluarga daripada Syria. Oleh kerana kekejaman rejim Al-Assad. Satu rejim Syiah yang begitu dahsyat menindas umat Islam di bumi Syam. Sejak 80-an lagi. Kami lari pergi Jordan. Jadi kami ni bila duduk Jordan, bukan negara kita, bukan negara asal, jadi Jordan pun susah sangat. Negara kecil, Israel, Yahudi dah ambil belakang. Bukan setakat Palestin, bukan setakat ambil Palestin tu tuan. Yahudi dah ambil semua sungai-sungai, sumber air di Jordan dia ambil belakang, tapi orang tak tahu. Nahrul Urdun, Nahrul Zarqa, Nahrul Yarmouk, Buhairat Tabariyah, Bahar Al-Mayyit, Khalij Al-Aqabah, 6 sumber air Yahudi ambil belakang. Tapi Jordan tak boleh buka mulut sikit habuk. Tahu tak sikit habuk? Sikit pun tak boleh. Kau tahu pula kau dia ni. Kau orang Kelantan ni. Kau yang orang Kelantan kau? Tak. Bini orang sana? Tak kawin lagi? Dah lah kau. Tak, bini orang mana? Kau bini orang Arab? Orang sana? Tak. Kita umat satu Islam ni. Eh? Tak ada beza. Betul tak? Arab kau, Indonesia kau, Malaysia kau, India sama. Janji. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Jadi di Jordan itu kan saya orang miskin, sungguh payah. Bila masuk universiti nak sesuaikan diri dengan pelajar Arab payah. Sungguh susah. Arab ni kasar tu. Kasar, dia bengih-bengih. Dia perangai dia bukan macam orang lain, orang Melayu ni lembut. Melayu ni lembut, halus, akhlak dia lain. Jadi hak paling dekat dengan saya orang Kelantan. Saya pergi rumah orang Kelantan ni nak bayar bui. Segi time dia nak masak nasi. Saya tahu time dekat maghrib ni nak masak nasi. Jadi segi time itu. Jadi bila ketuk pintu, sign kita ni nama dia Mai, orang okay, Pasir Ho. Bila dekat rumah dia ketuk pintu, dia buka, "Eh, hi, mari buat apa sini?" Saya kata tak dekat pun mari ziarah ha. Boring duduk rumah, duduk asrama, mari ziarah rumah dia. Eh, dia kata, time ni orang tak mari jalan-jalan ziarah. Time ni orang nak makan ni, dia kata. Aduh, kita bukan nak makan saja. Dia tahu, tapi dia tak buka aib saya. Dia faham. Oh, tak pahit masuk beres lalu, tak ada hal. Rumah tu tuan ada 7 orang. Penuh, Masya Allah. Mak Yi, Mak Jing, Merai, Mak Yu, Syukri, Rama, ni orang. Abah, Pak Abah dia panggil. Ni 7 orang, duduk belakang. Semua suka, tak ada seorang buat muka masak. Oh, hei, beri. Sunyum semua. Lepas tu dia masak. Dia letak nasi. Dia letak kuali. Lepas tu letak minyak zaitun. Olive oil. Dia letak, lepas tu dia goreng. Letak nasi, letak ikan bilis. Dia buka almari, dia banyak almari. Depan dia ni. Sini almari. Tapi bila buka almari ni, Saya nak tahu apa disimpan dalam almari. Tak ada benda. Ada budu saja. Budu cak tereng, stok kau sini. Budu saja. Kesian, tak kena masak budu saja. Lalah jumpa andumi, tahu tak andumi? Migi. Dia masuk dengan ikan bilis, ambil 3-4 biji telur, dia pecah masuk sekali. Dia goreng, tapi pandai dia masak. Subhanallah. Nasi goreng, saya boleh kata nasi goreng Arab Kelantan. Lain daripada lain. Tak ada sini. Sini nasi goreng Cina, nasi goreng kampung, nasi goreng USA. Tak ada. Nasi Arab Kelantan tak ada. Di Jordan ada. Sebab sedap. Masya Allah. Masuk di sambil goreng, dia baca. Baca ayat yang jomel. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. Dia baca ayat ni. Oh, kata sedap. Dia membaca. Ngaji pun sedap. Lepas biasalah. Lepas habis ni, dia nyanyi pula. Ada seko anak tupa atajola mokte kudun eko peruk lapa. Jale cari make. Lepas ini nanti, mari belakang, saya dia lain. Dan ini sekali.
Ada seekor anak tupak. Tuan-tuan jangan nyanyi ya. Dia nyanyi belakang. Allah kata, oh, saya pun suka, tak tahu benda kita. Kita ikut je. Kita pun nyanyi. Oh, jalan cari makan, jalan cari makan. Lepas tu, dia tanya, hit demo, tahu tak gapo dia tupak tu? Kata tupak, oh, biasa. Macam kucing. Cuma dia naik atas pokok oh, ni. Atas jole kan? Jole rambutan dipanggil. Jole moktel. Orang Latin ni rambutan jadi moktel. Asyad. Oh, dia kata, dia pun tak tahu. Tak tahu. Tupak tu demo. Jale cari makan semua. Perut lapar semua. Subhanallah tengok tuan-tuan. Akhlak dia baik. Saya belajar dengan dia bahawasanya suka beri makan ke orang lain. Suka membantu orang yang susah. Tak kira keadaan dia, dia susah ke senang, dia akan ingat orang yang susah. Dan itulah kelebihan alhamdulillah orang Malaysia tuan-tuan. Sungguh bukan nak puji. Malaysia sampai lah ni tak pernah berhenti-henti bantu umat Islam di Syria. Alhamdulillah Malaysia banyak bantu kita tuan-tuan. Sampai lah ni Malaysia tidak sekat orang Syria yang melarikan diri daripada kencah peperangan di Syria. Malaysia bantu Rohingya alhamdulillah, bantu Syria, bantu Burma, bantu Shishan dulu, bantu Bosnia. Dan itu satu sikap yang comel insyaAllah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati dan melindungi umat Islam yang ingat saudara dia yang dalam kesusahan. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut man farraja an mu'minin kurbatan min kurabid dunya farrajallahu bihi anha kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Siapa yang membantu saudara Islam yang lain menyelesaikan masalah dia di dunia, Allah Subhanahu wa taala akan selesaikan masalah dia, masalah dia di akhirat insyaallah taala. Dan sekali tuan-tuan, kita buat qasidah untuk tutup majlis ilmu kita insyaallah. يا رب قد عصينا وكلنا طمع في عفو وفي ندعوك ربي من الأعماق لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل البغيب طالبا قرب الحبيب لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المبيب طالبا قرب الحبيب بقربه النفس تطيب وتدعو الله فيجيب أنوار طه لا تغيب بلغنا لقاه يا مجيب فدتك روحي يا حبيب محمد مكرم الغريب بقربك الروح تطيب يا رحمة للعالمين يا حبيبي يا محمد.
Rasulullah. Ya tabibi ya muayyan, anta fil qalbi mumajjan, jalla man salla alihi. Ya habibi ya Muhammad, ya tabibi ya muayyan, anta fil qalbi mumajjan, jalla man salla alihi, jalla man salli alayhi. Allahumma salli alayhi ya Rasulullah. Allahumma ahshurna ma'a al-habib al-Mustafa wa ma'a as-sahabah al-kiram. Qulu amin. Kata amin. Ya Allah, ahshurna ma'a al-habib al-Mustafa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, yuhsyaru al-mar'u yawm al-qiyamati ma'a man ahab. Kita di hari kiamat akan dihimpunkan bersama mereka yang kita sayang. Kalau kita sayang Rasulullah, kita akan dihimpun bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak kedok kita bersama Rasulullah. Kita kata amin. Allahumma hasyurna ma'al habib al-Mustafa fi jannatil firdaus ya rabbal alamin. Ya Allah, himpunlah kami bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kekasih kita, di syurga-Mu ya rabbal alamin. Wa hasyurna ma'a Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ma'a Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ma'a Uthman ibn Affan dhu an-Nurayn radhiyallahu anhu wa ma'a Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Allahumma ahshurna ma'a zumratil awliya'i was salihin wa hasina wa hasuna ulaika rafiqan ya Allah. Tuan, pilih molek sahabat. Kalau sahabat yang baik, sahabat kaki masjid, sahabat yang suka Allah, suka Rasul, suka sahabat, insyaAllah kita bersama-sama pergi ke syurga. Kalau kita silap langkah, pilih sahabat yang sesat. Kita takut kita sekali masuk dalam api neraka dan di hari kiamat akan berbalah. Al-akhillahu yawma'idhin بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض. Semua orang akan berbalah. Kawan-kawan di dunia, dulu saya rampak saya, minum sekali, makan sekali, hok ni belanja, isyok ganja sekali, isyok ganja. Tapi di akhirat balah. Kecuali orang bertakwa yang semayang masjid, makmurkan rumah Allah, baca Quran, jaga nama Allah dan nama Rasulullah dan para sahabat. InsyaAllah, mudah-mudahan kita semua menjadi tetamu Allah, menjadi peneman Rasulullah dan sahabat. Barakallahu fikum. Kita maaf banyak, kecil banyak ni. InsyaAllah jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.